Cik, kita ada rumah intermediate. Rumah ni ada tanah 12 kaki dekat bahagian belah belakang. Rumah ni semi konsep. Couple area kita boleh masuk 4 biji kereta. Rumah ni 5 bilik dan juga 5 bilik air. Ya ke? Kalau cik tak percaya, jom ikut saya. Mana ni? Inilah dia rumah super link house yang berkonsepkan semi konsep. Rumah ni dah dilengkapi dengan ciri-ciri smart home system. Tapi nampak biasa saja. Tak ada beza pun. Cantik kan? Rumah ni dah dilengkapi dengan 5 bilik dan juga 5 bilik air tau. Rumah ni bersizing 22x95, 2,884 square feet. Rumah ni dah direka dengan modern konsep dan juga dilengkapi dengan smart home system. Untuk bahagian belah atas, rumah ni living hall sangat-sangatlah besar. And belah atas ni juga kita dah siap pasangkan laminated timber flooring. Cik, macam mana? Cik, okey tak dengan kita punya rumah ni? Okey, baik. Tapi jap, I balik rumah ambil dah barang dulu. Owner ke?